viewers, apa khabar? Alright, hari ini kita nak buat susu pisang. Okay, bahan yang kita perlukan adalah 1 kotak susu full cream milk. Saya ambil yang 1 liter. Okay, kemudian kita ada suku cawan gula. Pisang saya gunakan pisang tempatan. Yang ini kita gunakan 5 biji. Dan kita juga ada banana essence. Okay, yang ini kita guna untuk mengenhancekan lagi rasa susu pisang ni. So yang ni adalah optional, kalau tak ada pun tak apa. Okay. Alright, sekarang jom kita mula untuk membuat susu pisang kita. First sekali kita akan masukkan pisang yang kita dah potong kecil-kecil ya. Okay, pisang. Ni 5 biji pisang tadi itulah. Okay, suku cawan, gula. Okay, 2 titis essence pisang. Okay, dan juga susu. Kita masukkan susu 1 liter. Okay. Okay, dan semua bahan ni kita perlukan kisar dia sehingga dia jadi smooth. Okay. Okay, begini rupanya ya. Selepas kita kisar bancuhan tadi tu, okay, dia jadi berbuih macam ni dan dia nampak smooth. Okay guys, susu pisang kita dah siap. Okay, tengok tu, thick and creamy. Okay guys, saya harap anda akan cuba resipi ni. Jangan lupa juga untuk subscribe, like dan share resipi kami. Okay, enjoy!